Yang Hussein ni first time aku dengar dekat radio lah. La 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 kerjalah. Antara lagu yang rancak dan orang suka dengar. La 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 kerjalah tu memang sangat nostalgic lah sebab kita pergi sekolah. Walaupun pergi sekolah tapi dengar lagu nak pergi kerja kan. Strength pada Mian Hussein tu Azlan sendiri lah. Sebab tak ada orang boleh gantikan dia sampai sekarang. Dan walaupun band tu ada, tapi Azlan tak ada, dia lain lah. Dia sangat lain sebab dia yang bagi strength pada band tu. Tak ada dia bukan Mian Hussein lah. Itu memang secara jujur kita cakap. Sebab tu dia sama macam Butterfinger tanpa Emmett. Kalau nak cakap pasal genre, dia memang kebanyakannya rock lah. So antara yang orang capture dengan dia punya keunikan dia, suara Azlan tu sendiri lah. Selain daripada muzik dia, lirik dia. Sebab lirik yang kebanyakan yang kata composition dia pun boleh kata berbeza dengan Azlan dia tak writer. Bila Azlan tulis sendiri lirik berbeza lah, sangat beza. Kalau nak cakap dia punya nak kata genre tu, kebanyakan sekarang ni Azlan dia tak writer, dah banyak main lagu untuk OST drama kan. Jadi lagu OST drama kan sendu kan. Lele macam bila dengar tu wow kan. Secara personal aku suka Azlan bersama dengan Mian Hussein. Dan aku harap one day dia comeback lah kan. Walau macam mana kalau kata gaduh sebab apa ke, please comeback. Orang nak menantikan kepulanganmu Azlan. Setakat ni aku tak pernah tengok Azlan cerita tentang siapa Uncle Hussein tu. Tapi meet tu dia jumpa. Uncle Hussein tu aku tak tahu siapa sampai sekarang. Aku rasa mungkin audience ada kot. Dia orang punya jawapan dia sendiri kat situ. Aku pernah tanya kat Hussein ni siapa tau. Uncle Hussein ni siapa? Kenapa dia uncle? Kenapa dia tak bro ke? Kan? Kepada Abang Azlan kan. Abang Azlan tak writer, harap boleh explain kenapa nama dia Uncle Hussein. Meet tu tak pergi dah faham lah. Meet tu jumpa lah. Mungkin tajar ke. Boleh explain kenapa letak Uncle Hussein. Tapi aku suka lah lagu dia. Diorang punya showmanship boleh kata lebih kurang diorang control stage lah. Diorang sangat energetic jugalah. Diorang control stage, control audience kan. So bila Lan nyanyi, audience memang suka lah. Bila setiap kali Azlan di atas stage, dia orang memang akan bersorak lah macam mana pun. Dan mungkin harga dia orang kalau kata pada masa sekarang ni sangat mahal lah.